Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, tadi saya dah tunjuk kaedah pengiraan bagi bangunan berbubu condong dengan bangunan berbubu rata. Okey, berbubu rata. Okey, ini ada lagi satu bangunan yang saya belum tunjuk, ialah bangunan tidak berdinding. Seperti yang kita tahu, bangunan tidak berdinding contohnya seperti garaj kereta kaki lima. Okey, maksudnya ada bumbung tapi tak ada dinding. So, macam mana kaedah pengiraannya? Kaedah pengiraannya sama sahaja dengan bangunan yang berdinding. Katakanlah pos kereta tu ada bumbung condong, pengiraannya sama seperti bangunan bumbung condong yang kita kira tadi. Begitu juga kalau pos kereta tu tak ada bumbung, iaitu bumbung rata. Ada bumbung tapi bumbung dia bumbung rata. Kaedah pengiraannya sama seperti bangunan berdinding yang berbumbung rata. Sama sahaja. Apa bezanya? Okey, ini bezanya. Beza dari segi harga kadar pembinaan, iaitu 1/3 daripada harga pembinaan bangunan berdinding. Okey. Contoh katakanlah harga bangunan berdinding RM50. RM30 contohlah kan. Contoh kadar pembinaan dia RM30 per meter kub. Bagi bangunan yang tidak berdinding, ialah 1/3 daripada harga bangunan berdinding. So maksudnya RM30 ni kena bagi 3. Jawapannya ialah RM10. Ini kalau bangunan apa ni kadar pembinaan dia RM30 lah. Kalau RM100 kena bagi 3 dapat berapa? Kalau RM50 bagi 3 dapat berapa? Okey. Macam tu. Okey. Saya tunjuk bagaimana kaedah mengira. Okey. Bangunan tidak berdinding. Okey. Ini ialah sebuah rumah yang mana ada garaj kereta. Okey. Yang kita tunjuk, yang saya tunjuk sebelum ni bangunan rumah je tak ada garaj kereta. Kan? Okey, yang ini ada garaj kereta. Garaj kereta ni tak ada dinding. Dia ada bumbung rata. Okey. Okey, ini ialah rumahlah, bagian rumahlah. Of course ada dinding. Okey, ketinggian asas pek ke aras lantai ialah 0.6. Untuk garaj kereta, ketinggian dia ialah 0.8. Berbeza. Tapi tak semestinya berbeza. Kadang-kadang pun tu ada juga yang sama. Ini untuk soalan saya ni, latihan saya ni saya bagi berbeza. Okey. Kita pergi ke step pertama, kita kena asingkan. Susun dulu. Okey. First kali saya buat bangunan berdinding dulu. Bangunan berdinding dulu. Saya letak panjang bangunan 30.5. Nampak tak ni? 30.5. Okey. Lebar bangunan 10.35. Sini. Tinggi asas pek 0.6. 0.6. Okey. Tinggi dinding 3.5 kan? Okey, ini tinggi dia 3.5. Dan tinggi bumbung ialah 2.5. Okey. Grup yang kedua, saya asingkan kedua. Garaj kereta. Panjang bangunan dia 15.25. Kita tengok kat sini. Betul tak 15.25? Okey, betul. Lebar bangunan 2.5. Betul tak? Okey, ni. Oh, sorry. 5.5. Saya perasan 5.5. Okey. Lebar bangunan 5.5. Okey. Tinggi asas pek pos kereta ialah 0.8. Dan tinggi dinding pos kereta, maaf, bukan dinding sebenarnya ni. Ini tinggi apa, tinggi pos kereta dia tak ada dinding, lupa. Tapi kira apa? Tinggi pos ialah 2.5 meter. Okey. Okey, macam mana nak kira? Okey, mula-mula sekali kita kira untuk bangunan berdinding. Bangunan berdinding. Isi padu dia dulu. Okey, lupa pula nak cakap. Okey, kadar pembinaan bagi sebuah rumah ni ialah RM50 per meter kub. Okey, bangunan berdinding. Okey, apa dia isi padu dia? V sama dengan
panjang darab lebar darab dengan tinggi. Okey. Berapa panjang rumah bangunan berdinding tadi? Panjang bangunan berdinding ialah 30.5. Darab dengan dia punya lebar 10.35. Okey, darab lagi dengan dia punya ketinggian tadi berapa? Ada 3 kan? Asas pad, dinding dan bumbung. Okey. Asas pad ialah 0.6 tambah 3.5 tambah tinggi bumbung 2.5. Okey, kita bahagi dengan okey, untuk bumbung bahagian untuk ni bagi 2. Untuk bumbung condong sahaja, bumbung kita kena bahagi dengan 2. Kenapa bahagi 2? Sebab memang ini formula dia. Untuk bangunan bumbung, wajib bumbung kena bahagi 2. Formula dia kena bahagi 2. Okey. Kira lagi. Berapa? 2 poin. Okey. Okey, kita kira. Okey, 30.5 darab 10. 35 darab 0.6 tambah 3.5 tambah dengan 1.25. Okey. Okey, kita kira. Kita kira dalam dulu. 0.6 tambah 3.5 tambah 1.25. 5.35. Okey, 30 darab 10.35 darab dengan 5.35. Okey, sama dengan berapa? Kita darabkan semua. 30 darab 10.5 10.35 darab 5.35. Itu 1688.86. 1688.86 meter cube. Okey. Harga kadar harga pembinaan ialah RM50. So untuk sebuah bangunan berdinding, kadar pembinaan, okey, 1688.86 meter cube darab dengan RM RM50. So jawapannya ialah 1688.86 darab dengan 50. So 84,443 RM. 84,443. Okey. Ini untuk bangunan berdinding. Kita pergi pula kepada bangunan garaj kereta. Okey, garaj kereta. Garaj kereta. Okey. Kita tengok ini garaj kereta. Garaj kereta ni berbumbung rata. So, bumbung rata. Tadi saya dah cakap kena tambah 0.6 ke atas. Okey. Garaj kereta isi padu dia V2. Okey, V2. Okey. Dia punya ni panjang 15.25 darab 5.5 darab tinggi iaitu 0.8 tambah 2.5 tambah 0.6. Okey, 0.6 ni wajib tambah eh. Okey. 15.25 darab 5.50 darab dengan okey, kita tambah dulu yang dalam ni. 0.8 tambah 2.5 tambah 0.6. Itu 3.9. 3.9. Okey, kita darab habis lagi.
15.25 darab 5.5 darab 3.9 iaitu 327.11 meter kub. Kecil sahaja sebab dia pos kereta. 327.11. Okey. Kadar harga pembinaan RM50. Tapi untuk ni, dia kena bahagi dengan 3. So, kadar pembinaan kita bahagikan dulu. Kadar pembinaan pos kereta. Kadar harga pembinaan. Garas kereta. Okey, awak bagi dulu. RM RM50 bahagi dengan 3. Sebab dia 1/3 daripada harga bangunan. So, RM50 bahagi 3 sama dengan RM16.67. RM RM16.67. Okey. Daripada jawapan ni, okey, RM RM16.67 darab berapa sebab tadi? 327.11 meter kub lupa. Okey. 327.11 meter kub sama dengan sama dengan berapa? 16.67 darab 327.11 iaitu RM5,452.92. RM RM5,452.92. Okey. Total. Okey. Total bagi keseluruhan bangunan. Macam mana? Kita kena tambahlah kan? Keseluruhan bangunan. Okey. RM84,443. RM 84,443 ringgit tambah dengan yang ini 5,452.92 sama dengan berapa? Semua. Okey. 84,443 ringgit tambah 5,452.92. Okey. Itu RM89,000. Ya Allah, hai. RM89,895.92. So ini ialah jawapan bagi keseluruhan harga anggaran harga bagi keseluruhan sebuah rumah ini. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih.